tanya pada gua siapa itu. Lu sila suruh ota enggak nalar ngelamir dah. நாங்கள பார்த்தா தாண்டா காமெடியா இருப்பேன், கிட்டத்துல பார்த்தா டெரரா இருப்பேன்டா. டெரரா ஐயோ சரி ஒரு கோசியா வந்து ஒரு Cool down. Excuse me. Sorry about the disturbance. The address enga irukku nu konjam solringa? Address la. Ora panni. Sumara. Sotta talaya. Building stang test mata konja week ha enne vachu un comedy committee pannalaya Saya pada kuasa Saya Nama putra nama gitu ya borang Aram cerah ini kan Dangerous love Ini pada careful lah handle pun Ada bekeng gitu ya Ini kira-kira beli ini malah ya Too much! Three much!